Mulakan tazkirah petang ni dengan kita sama-sama membaca kitab ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal kiram ashabil nizam syahidul fatihah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabina wa habibina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa qaddatul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Semati semuliakan Al-Fadil Tuan Imam kita, tak lupa juga semuliakan Al-Fadil Tuan Bilal, seluruhnya datang kuasa masjid, seluruhnya sidang jemaah, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat wa ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin Allah Subhanahu wa taala selagi kita dapat bersama pada petang ini. Tazkirah daripada saya sebulan sekali, adalah pada setiap hari Senin minggu yang kedua, insya-Allah. Jadi pada petang ini saya nak menyambung sedikit pembahasan hari itu berkenaan dengan kegiatan malaikat maut seharian yang kita petik daripada kitab At-Tazkirah, peringatan pada menyatakan kelakuan orang yang mati dan juga urusan-urusan akhirat, disebut oleh Abu Naim. Wazukira Abu Naim, disebut oleh Abu Naim dalam kitab Tazkirah ini. Kata musannaf, qala lailah wan nahar 24 sa'ah laisa minha sa'ah ta'ti ala ziruhin illa wa malakul maut qaimun 'alaiha fa in umira yakbiduha qabadaha wa ila zahaba. Disebut oleh Abu Naim, dia berkata malam dan siang terdapat 24 jam. Malam dan siang terdapat 24 jam. Tiada daripadanya satu saat yang datang ia kepada orang yang ada ruh, kecuali malaikat maut berdiri atasnya. Dia kata. Jadi siang dan malam kita ada 24 jam. Jadi setiap daripada laisa minha, tiada daripada setiap satu jam itu kecuali adanya malaikat maut yang berdiri ia kepada mana-mana yang ada ruh, terutama sekali manusia lah, ataupun binatang, apa sajalah yang ada ruh. Illa wa malakul maut qaimun 'alaiha, dia kata, kecuali malaikat maut berdiri atasnya. Fa in umira, dan jikalau dia diperintahkan untuk mencabut ruh, lalu dia akan mencabutnya, qabadaha wa ila zahaba, dan jikalau tidak, nescaya dia akan pergi. Wa hadza am ala kulli ziruh, benda ini adalah umum kepada setiap yang ada ruh. Apa saja yang ruh, kalau manusia, binatang ada ruh kan, apa saja yang ada ruh dalam alam ini, maka malaikat maut sentiasa mengunjung dia, memerhatikan. Cuma kita tak nampak lah malaikat maut memerhatikan. Kalau kita nampak malaikat maut memerhatikan, kita pun sentiasalah waspada, berjaga-jaga kan, takut silap langkah je. Silap langkah kan malaikat maut pun sambal kita, cabut nyawa kita. Macam tu. Bagi orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, tak kisah pun kalau kita mati awal, cepatlah kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bagi yang ahli maksiat ataupun orang yang ingkar pada Allah, dia rasa susahlah kalau malaikat maut datang ni.
kerana mereka tidak ada persiapan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi orang yang beriman kepada Allah Taala, mereka sentiasa bersiap. Terutama sekali segala keparduan-keparduan yang diperintahkan pada kita, maka kita sentiasa lakukan. Contohnya solat, lakukan seawal mungkin dan sebagainya. Baik. Kemudian sebutkan juga daripada Abu Hadbah Ibrahim bin Harbah, hadatsana Anas bin Malik, telah bercerita kepada kami oleh Anas bin Malik, qala Rasulullah SAW, qala Rasulullah, inna malakal maut la yanzura ila wujuhil ibad fi kulli sab'ina nazratan, fa iza dhahikal abdu allazi ba'asa ilaihi qala yaqulu ajaban bu'istu ilaihi liyaqbida ru'ahu wa huwa yadhaku. Terimakan ataupun kita daripada Anas bin Malik, kata ia, telah berkatalah Rasulullah SAW, sesungguhnya malaikat maut itu la yanzura fi hujudil ibad, dia menilik ataupun merhatikan kepada muka-muka hamba. Kullu yaumin sab'ina nazratan, setiap hari 70 kali tilikan, 70 kali pemerhatian. Tapi kita tak perasan lah, kita tak rasa lah, dia tak nampak kan. Tapi dia tengok kita 70 kali tu satu hari. Risau kan, kalau kita tahu lah kan risau itu. Tak tahulah macam mana rupa dia kan, di alam gaib. Fa iza dhahikal abdu allazi ba'asa ilaihi, apabila ketawalah hamba tadi yang mana dibangkitkan kepadanya oleh malaikat tadi, qala yaqulul ajaban, lalu berkatalah malaikat tadi, ajaban, keajaiban keajaiban, kehairanan, bu'istu ilaihi, aku dibangkitkan ataupun aku diutuskan kepadanya, liyaqbida rahu, untuk mencabut akan ruhnya, mengqabat ni mencabut ruhnya, wa huwa yadhaku, padahal dia ketawa, padahal dia duduk sono ketawa kan tu. Lagi kalau ada cerita-cerita lucu pula, kita borak-borak dengan kawan kita, ada cerita-cerita lucu kan, ataupun tengok TV ke, tengok Asru ke dan sebagainya, ada cerita-cerita lucu, kita kelakar lah. Tapi sebenarnya malaikat maut tu perhati kan, perhati kita kan, kat mana hamba ni, dia tunggu saat itu. Kita tak tahu, tak sempat lah kadang-kadang. Ya, kalau malaikat maut datang tu kita tak sempat buat apa. Kalau tengah memandu tu, memandu lah. Tengoklah orang yang tengah mandu tu tiba-tiba accident, malaikat maut sampai, habis nyawa kan. Ataupun orang tengah mana kata berbasikal, ya, sekarang kan orang ramai berbasikal, ya, motosikal besar dan sebagainya. Tiba-tiba malaikat maut pun datang jemput kan, mati kan. Maka sampai saat ketika dia pun datanglah, cabut nyawa gitu. Jadi malaikat maut kata, ajaban, keajaiban, wa'istu ilaihi, aku dibangkitkan ataupun diutuskan kepadanya untuk mencabut ruhnya, wa huwa yadhaku, padahal dia duduk ketawa-ketawa. Duduk perhati kan, sono-sono kan. Sampai masa ketiganya aku pun cabutlah nyawa dia. Dan aku juga, kata malaikat maut, diperintahkan, kalau tidak ada perintah daripada Allah Ta'ala, aku tak cabut. Kalau ada perintah daripada Allah, maka aku cabut. Walaupun tugas malaikat tu mencabut nyawa, dia pun tunggu perintah juga. Tak ada perintah, tak akan laksanakan. Baik. Seterusnya, dalam kita masuk pada bab yang baru, ditimakan daripada Wahbah bin Munabbah, riwayat kepada Az-Zahri dan Wahbah bin Munabbah, dan selain daripada keduanya, dinyatakan bahawa Allah Ta'ala arsala Jibril liya'tihi min turbatil ardi fa'ataha li'akhuzaha minha, sesungguhnya Allah SWT telah mengutuskan malaikat Jibril alaihissalam untuk mendatangi ataupun mengambil tanah yang terdapat di bumi. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah
mengutuskan malaikat Jibril alaihissalam untuk mendatangi ataupun turun ke bumi untuk mengambil tanah yang terdapat di bumi. Apabila malaikat Jibril datang untuk mengambil tanah tersebut, fasta'azat billah, lalu tanah tadi minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dianya jangan diambil oleh malaikat Jibril alaihissalam. Itu. Kemudian fa'arsalat Mikail. Lalu malaikat Jibril pun tak jadilah. Disebabkan oleh tanah tadi yang disebut dalam kitab ni, disebabkan oleh tanah tadi minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lalu malaikat Jibril alaihissalam tak jadi untuk mengambil tanah ni. Kemudian fa'arsalat Mikail. Lalu Allah Taala mengutuskan malaikat Mikail pula untuk turun ke bumi untuk mengambil tanah yang terdapat di bumi. Lalu tanah tadi pun minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, minta supaya dia jangan diambil daripada oleh malaikat Mikail tadi. Seterusnya fa'arsala Israil. Lalu Allah Taala mengutuskan pula malaikat Israil. Fasta'azat minhu. Lalu tanah tadi pun minta perlindungan kepada malaikat Israil supaya jangan diambil. Tetapi malaikat Israil fa'akhadha minha. Lalu malaikat Israil terus mengambil. Walaupun tanah tadi minta perlindungan daripada Allah Ta'ala, minta perlindungan daripada malaikat, jangan ambil dia. Tetapi malaikat Israil kata, aku tetap akan ambil. Faqala Rabb tabaraka wa ta'ala. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun berfirmanlah kepada malaikat Israil, amma ista'azat bi minka. Dia kata, adakah tanah tadi minta perlindungan kepadaku daripada engkau? Ada tak tanah tadi minta perlindungan kepadaku daripada engkau? Lalu berkatalah malaikat tadi, na'am, ya. Qala, lalu berkata ia, fahalla rahimatha kama rahamaha sahibaka. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala pun berkatalah kepada malaikat Israil, dia kata, maka adakah engkau beri rahmat akan dia sebagaimana diberi rahmat akan oleh sahib engkau, kawan kau. Jadi Allah Ta'ala tanyalah kepada malaikat Israil ni, kenapalah engkau tak bagi kasihanlah kepada tanah tu, sebagaimana malaikat Jibril dan juga Mikail, mereka tak jadi mengambil tanah tersebut dan mereka minta perlindungan supaya jangan diambil. Dan dua malaikat tadi melepaskan tanah tadi, lalu mereka tak ambil. Tetapi malaikat Israil terus ambil. Jadi apakah jawapan daripada malaikat Israil apabila Allah Ta'ala bertanya pada dia, kenapa engkau tak bagi kasihan kepada tanah itu? Apa jawapan daripada malaikat Israil? Dia kata, ya Rabb, ta'ataka aujaba alayya min rahmati iyaha. Dia kata, wahai Tuanku, ketaatanku kepada engkau lebih mewajibkan kepada diriku daripada rahmatku kepadanya. Dia kata malaikat Israil, aku lebih patuh kepada perintahmu ya Allah, sebab engkau perintahkan aku untuk ambil tanah tadi yang terdapat di bumi tadi, maka aku ambil. Walaupun tanah itu minta perlindungan, jangan diambil. Kenapa? Kerana ketaatanku kepada engkau lebih daripada rahmatku kepada dia. Lalu apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Izhab fa anta malikul maut. Pergilah engkau. Sekarang ini nama engkau adalah malaikat maut. Dan engkau berkuasa di atas mencabut akan segala nyawa ataupun segala ruh. Dia kata, ala qabdi ruahum arwahihim. Lalu apa yang terjadi kepada malaikat maut? Fabaka, maka dia menangis. Malaikat pun menangis, tuan-tuan. Masya-Allah. Kita kadang susah nak menangis. Ya. Keras hati kita lah. Kadang-kadang kita pun tak nak orang kata mengisapi lah. Bukan kita tak ada dosa dan salah, masing-masing ada dosa dan salah. Itu pun susah kadang-kadang kita nak minta ampun kepada Allah Ta'ala kan, dan mengisapi dosa dan mengalirkan air mata kan, susah macam tu. Jadi malaikat tuan-tuan, fabaka, maka dia menangis malaikat tadi. Faqala Allah Ta'ala berkata, ma yabkika.
apa yang menyebabkan kau menangis wahai malaikat Israel? Faqala lalu berkata, ya Rab, innaka takhluqu min hazal khalqi anbiya wa asqiya wal mursalin. Wahai Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kau menjadikan daripada makhluk itu kan, antaranya lah anbiya, para nabi, wa asqiya, orang-orang yang benar, kan, orang-orang yang suci hati, wa al mursalin, dan juga para rasul. Jadi maknanya yang ada ruh ini ialah para nabi, para rasul, orang siddiqin, orang yang benar, orang yang muqarrabin, orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sentiasa ingat kepada Allah taala. Ini antara makhluk yang ada nyawa, dia kata. Wa annaka lam takhluq khalqan ukriha ilaihi minal maut. Dan sesungguhnya tiada engkau jadikan satu kejadian yang terlebih dibenci kepadanya daripada kematian. Tiada satu benda yang lebih benci daripada makhluk ni, semua benci kematian. Tak kisah siapa, para nabi ke, para rasul dan sebagainya, dia tidak terkecuali lah ada kata kebencian masing-masing itu kepada kematian. Tak suka pada mati ni, kecuali lah kan, orang-orang yang ikhlas kepada Allah Ta'ala, orang yang betul-betul lah yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini kan. Jadi mereka itu tidak sunyi dan mereka mengharapkan sentiasa lah. Dan kalau nak kirakan para Nabi dan Rasul pun sebenarnya memang orang-orang yang sentiasa nak, kalau boleh segeralah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala je tu. Cuma Nabi pada Nabi Muhammad SAW ni, kalau boleh nak, sebelum Nabi wafat, Nabi nak umat Nabi ramai kan. Sebelum Nabi wafat, aku nak umat aku ramai, dan aku berbangga dengan jumlah umatku yang ramai besok di akhirat besok. Gitu. Dan kita termasuk di kalangan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Fa iza arafuni baghduni. Maka apabila mereka mengenal akan diri aku, kata malaikat maut, nescaya mereka benci pada aku dan mereka mencaci maki aku. Ya Allah. Lalu apa jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala? Qala Allah Subhanahu wa taala, inni la aj'ala lil mauti ilalan wa asbaban wa yansibuna al maut ilaiha. Dia kata, sungguhnya aku akan menjadikan kepada engkau itu kematian, mati itu sebagai sebab. Aku akan jadikan sebab musabab kepada kematian. Itu maksudnya, ini la aj'alu lil maut. Semuanya aku akan jadikan bagi kematian itu sebab musabab. Sebab musabab dia. Mana walaupun malaikat maut itu yang mencabut nyawa makhluk itu, tetapi Allah Ta'ala menjadikan sebab musabab kepada kematian. Jadi asbaban wa yansibuna maut ilahi, kan. Dan mereka itu menisbahkan kematian kepada sebab musabab tadi. Jadi wala yazkurunaka ma'ha, dan tidak mereka itu menyebut akan engkau bersama dengan kematian tadi. Jadi walaupun yang mencabut nyawa itu ialah malaikat maut, tetapi manusia tidak akan menyalahkan kau wahai malaikat maut. Kenapa? Kata Allah, kerana aku menjadikan sebab musabab kepada kematian. Jadi kau janganlah takutlah, kau jangan gaduhlah gitu. Walaupun tugas kau tu cabut nyawa, aku akan jadikan sebab kematian. Contohnya sakit. Kenapa dia mati? Sakit. Kenapa dia mati? Kan, serangan jantung. Tak? Kenapa dia mati? Aksiden. Kenapa dia mati? Bakar. Kenapa dia mati? Lemas. Tenggelam, lemas. Tak? Kenapa dia mati? Kena bunuh. Kena tembak. Nampak tak? Jadi Allah Ta'ala menjadikan sebab pada kematian. Jadi malaikat maut tu tidak akan disalahkan. So siapa yang disalahkan? Yang disalahkan ialah sebab musabab kepada kematian itu yang disalahkan. Kalau dia tak pergi situ, tentu dia tak mati, kan? Kalau dia mengelak, tentu tak mati, kan?
Kalau dia tak bawa kereta tentu tak mati. Kalau di rumah je tu tak mati. Tapi sebenarnya memang ajal dah sampai. Ajal dah sampai kematian, dia mati-mati, tak boleh buat apa dah. Macam tu. Masya Allah tuan-tuan. Baik. Baik, seterusnya diriwayatkan daripada Ibn Abbas, dalam satu khabar, rupi'at turbatun Adam min sittina ardina, diangkatkan akan tanah untuk diciptakan Nabi Adam alaihissalam daripada 6 lapisan bumi. Rupi'at turbatun Adam min sittatin ardina, diangkat akan tanah Nabi Waturah sikit-sikit, diangkat akan tanah untuk diciptakan Nabi Adam AS itu daripada 6 lapisan bumi. Wa aksaraha minas sadisah, dan kebanyakannya adalah daripada lapisan bumi yang ke-6. Walam yakun fiha min al-ardina sabi'ah, tidak adalah tanah itu diambil daripada lapisan bumi yang ke-7, kata musannaf. Kenapa tak diambil tanah tu cipta Nabi Adam tu daripada lapisan tanah yang ke-7? Li'anna fiha naru jahannam, dia kata. Kerana padanya lapisan bumi yang ke-7 itu terdapatnya neraka jahanam. Terdapatnya neraka jahanam tu kan. Disebutkan dalam ni lah. Seterusnya, kemudian setelah diciptakan, panjanglah kisah Nabi Adam ni, panjanglah kisah dia, kisah tentang penciptaan dia. Kemudian disebutkan dalam kitabnya, dia kata sumada'a bimiya'i ardi. Kemudian apabila Nabi Adam telah dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diambil daripada tanah-tanah di kala bumi ini, lalu diseru ataupun dipanggil akan segala air-air yang terdapat di bumi. Sama ada air yang masin, ada yang tawar, air pekat, kelak dan sebagainya. Air yang baik, air yang tak baik, semua dia diambil. Summa da'a mimiya'il ardi, kemudian diseru akan segala air terdapat di bumi ini, maka datanglah segala air terdapat di bumi. Fasaffa minhu turbatan Adam, lalu air tadi diruskan kepada tanah penciptaan Nabi Adam tadi. Kemudian jadilah tanah tadi dalam keadaan bercampur selama 40 sabah, 40 subuh ataupun 40 hari. Ada orang yang menyatakan bahawa sebanyak 40 sanatan, sebanyak 40 tahun, lam yaftah minhu aruh. Selama 40 tahun tuan, tanah tadi tidak ditiupkan ruh. Tak ditiupkan ruh oleh malaikat. Dan malaikat senantiasa lalu di depan orang kata Adam tadi yang tercipta daripada tanah tadi, yang mana ruhnya boleh tiupkan lagi. Pakanat malaikatu ramuru bihi, malaikat tu sentiasa lalu depan dia. Yang zuru ilaihim, dan malaikat tu perhatikan Nabi Adam ini yang masih lagi belum ditiupkan roh. Wa yaqulu ba'dhum li ba'din, lalu berkatalah sebahagian pada malaikat tadi pada sebahagian yang lain, inna rabbana lam yakhluq khalqan ahsana min hadza, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjadikan satu kejadian yang terlebih baik daripada ini. Nampak? Jadi makna Nabi Adam ni antara kejadian terbaik yang cipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga malaikat tersebut dia kata inna rabbana lam yakhluq khalqan ahsana min hadza, dia kata sesungguhnya Tuhan kami tidak menjadikan satu kejadian yang terlebih baik daripada ini kejadian. Masya Allah. Semua Nabi Adam ni antara makhluk yang cantik lah. Kemudian apa laku tuan? Fayamurubu iblis, kemudian iblis berlalu, malaikat berlalu juga, iblis pun berlalu juga. Dia perhati Adam yang boleh tiupkan roh tadi. Fayadribu yadahu alaihi, lalu iblis pun memukul dengan tangannya kepada Nabi Adam tadi yang belum ditiupkan roh. Wa yasma'u lahu salsalah, lalu terdengarlah olehnya akan bunyi berdenting, dentingan seperti bunyi dentingan tempika, seperti bunyi dentingan tempika. Faqala iblis, lalu iblis pun berkata, apa kata iblis tuan-tuan apabila diketuk Nabi Adam tu? Diketuk dengan tangannya, bunyi berdenting seperti dentingan terbingkar tadi. Salsalatul fakhar,
Lalu berkatalah iblis, in fudila haza alayya lam ata'hu, dia kata, jikalau dilebihkan ia atas aku, nescaya aku tak taat dia. In fudila haza alayya, dan jikalau dilebihkan ini atasku, lam ata'hu, aku tak akan taat sama-sama lagi. Wa in fudiltu alaihi ahlaktahu, kalau aku dilebihkan atasnya pula, aku akan binasakan. Dia kata. Ini dia punya syaitan punya cakap lah. Pengakuan dia kata. Kalau Nabi Adam ni dilebihkan pada aku, aku tak akan taat pada dia. Lam ata'hu. Kalau aku pula dilebihkan daripada Adam, ahlaktahu, aku binasakan dia. Aku akan binasakan. Haza min tin wa ana min nar. Ini daripada tanah dan aku dijadikan daripada api. Nampak? Ini pengakuan iblis ni. Maknanya ikrar dia. Dalam Quran pun banyak ikrar iblis ni, menyatakan dia memang tak akan taat dan patuh kepada Nabi Adam AS. Dan waktu diperintahkan sujud pada Adam pun dia tak sujud. Itulah tadi tentang sedikit perkongsian pada petang ini yang dapat kita kongsikan. Mudah-mudahan dengan sedikit perbincangan perkongsian pada petang ini saja dapat meningkatkan penambahan kita dan juga dapat meningkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqina sadiqa wa 'ala taqabbala wa rizqan halalan mubarakatan katsira wa siyan fatai alim. Nawlana qulubana bi nuri ma'rifataka wa aftalana qutu ala ribin. Allahumma faqina fid din, Allahumma faqina fid din. Allahumma ij'al hadza jama'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.